Mantap. Mantap. Boleh, boleh memang. Dari tadi kan di sini? Dari tadi? Oh? Melok-melok, Bang. Ayo. Iya, kono. Ganti umpan aku. Cepat. ada orang. Iwani ora yo? Iya, Pak. Gelem ora mangan yo? Gelem ae. Ya. Boleh, boleh, boleh. Langsung posting. Posting. Pegang tangan. Eh, cuma begitu. Kasih lihat muka toh. Ikannya tidak penting, yang penting dapat fotonya.